Oi! Berhenti! Hello? Polis! Tuan, mangsa dikenal pasti sebagai Lee Tong Chun, pelanggan di kedai kopi tu. Saksi serangan tu seorang pemandu sewa private, Lau Pun Fat. Dia yang buat laporan polis. Pukul berapa saksi buat laporan polis? Dalam jam 8 pagi. Bila paramedik sampai, mereka sahkan mangsa mati pada jam 8.11 pagi. Terima kasih. Amanda, pergi soal orang awam. Ada tak yang nampak apa-apa? Dan cari apa punca serangan itu. Baik, Tuan. James, awak dengan saya. Hai Encik Lau, saya pegawai siasatan karantina. Boleh ceritakan apa yang berlaku tadi? Saya nak ke kedai kopi untuk sarapan. Bila saya drive nak cari parking, kat sana saya nampak dua lelaki bergaduh. Dan saya pun turun, jerit kat diorang. Seorang larikan diri dan saya call polis. Apa yang jadi lepas tu? Encik, awak okey? Pelan-pelan. Saya dah telefon polis. Ambulans tengah nak datang. Awak okey? Aku nak rehat. Penat sangat. Okey, awak rehat sini dulu. Saya park kereta. Boleh? Lepas saya park, saya datang balik. Time tu paramedic pun dah sampai. Tak pasti lah apa jadi sebelum tu. Awak nampak arah hala si penyerang? Kat sana. Menghala lorong 21. Lelaki yang bergaduh, awak kenal mereka? Tak, saya tak selalu ke kedai kopi ni. Kebetulan saya hantar pelanggan kat sini. Encik Lau, kereta awak ada pasang kamera? Ya, Boleh tengok rakamannya? boleh. James, ikut Encik Lau dan dapatkan rakaman kamera keretanya. Lepas itu hubungi POCC kalau dapat kesan laluan suspek. Baik, Tuan. Sila proses tempat ni. Baik. Terima kasih. Dr. Paul. Hai, pagi. Pagi. Kes pertengkaran. Polis diberitahu sekitar jam 8 pagi dan ambulans juga. Si mati disahkan meninggal dunia di tempat kejadian dan pakaiannya dipotong paramedik. Baik. Ya. Okey. Mari. Okey. Terima kasih. Nampaknya ada 2 luka besar di belakang kepala, beberapa kecederaan di muka. Macam ada satu lagi dekat dada dia tu. Ya. Tapi saya nampak ni kelihatannya tak begitu dalam. Tapi kita siasat lagi besok waktu autopsi, Okey. Yang ni nampaknya agak dalam dan berdasarkan darah di sekelilingnya, saya rasa saluran darah terpotong. Dr. Paul, senjata macam itu? Mungkin? Ya. Sepadan dengan senjata yang ada bilah atau pisau. Mungkin. Bila saya mula lihat tempat jenayah dengan 2 jenis slipper, saya ingat mungkin ada 2 penyerang. Tapi rakaman kamera dalam kereta Encik Lau tunjukkan seorang aja suspek melarikan diri menuju lorong 21. Tapi wajahnya tak nampak jelas. POCC sedang mengesan laluan lari suspek. Mereka akan beritahu kalau ada apa-apa. Okey. Amanda, awak pula? Orang yang melihat semuanya jawab yang sama.
Mereka nampak dua lelaki itu bertengkar, kemudian jadi pergaduhan. Tapi sekejap lagi berhenti dan suspek terus lari. Kira-kira 10 minit kemudian, pergaduhan kedua berlaku. Suspek kembali dan mula menyerang mangsa. Waktu kereta berhenti, suspek terus larikan diri ke arah lorong 21. Beberapa pelanggan tetap di kedai kopi itu kata yang diorang pernah nampak dia sebelum itu. Diorang kenal siapa dia? Tak. Diorang kata dia tu biasa dekat kejiranan tu. Dia singgah kat kedai kopi tu sekali-sekala. Tapi pelanggan semua tak kenal dia pun. Okey, tanyakan pemilik kedai kopi. Kalau betul dia selalu kat situ, mesti ada yang kenal dia. Guys, mari ronda kawasan ni. Ayo. Hai Uncle, saya Amanda dari CID. Boleh tanya, pernah nampak lelaki ni tak? Oh, Hong Chikong ah. Pagi tadi lelaki ni datang rumah untuk beli barang. Kawannya duduk kat sini. Tiba-tiba, kawan dia lari dan dia pun ikut. Saya pun nampak mereka bertengkar. Lepas tu, dia pun gaduh pula. Hai Encik, Ya? saya Iowa Amanda dari CID. Okey. Pernah lihat lelaki ni? Ini mesti Hong Chikong. Dia lalu sini tadi pagi dengan pakai baju ni. Awak tahu apa-apa pasal dia? Tak, tapi semua orang tahu dia dengan nama Hong Chikong. Hai, SIO Tina dari CID. Pernah nampak lelaki ni? Saya rasa dia ni ada kat sini tadi. Dia pakai baju yang sama. Datang nak beli barang. Dia selalu datang beli barang? Tak, dan saya tak kenal dia. Tolong tengok lagi. Tengok apa yang dia beli. Boleh? Pisau ni dan slipper ni. Dia beli pisau dan juga selipar ni. Ya, Boleh tengok rakaman CCTV awak? boleh. Ini aja rakaman yang ada. Ada lagi satu. Okey, tunjukkan yang lagi satu. Berhenti. Hey guys, nampaknya suspek dikenali penduduk dan pemilik kedai. Dia buat karanggoni dan orang selalu lihat dia kutip kadbord untuk dijual. Pemilik kedai kopi kenal dia dengan nama gelaran Hong Chikong. Tapi tak ada orang tahu nama sebenarnya. Ingat tak saksi kata nampak suspek pergi dan lepas itu datang balik untuk serang mangsa? Ini yang berlaku pada ketika itu. Dia pergi ke kedai bajet untuk beli sepasang selipar dan sebilah pisau. Diorang kata pisau dan selipar coklat sama dengan yang di tempat kejadian. James, ada khabar? POCC berjaya mengesan laluan suspek menuju Kallang MRT. Dia kali terakhir dilihat berjalan menuju Upper Boon Keng Road. Guys, jelas suspek memakai dua baju yang berbeza. Ini kat Upper Boon Keng Road, ini kat tempat jenayah. James, semak rakaman Polcam dan CCTV dan dapatkan waktu tepat suspek menukar pakaiannya. Lepas itu, segitiga ke kawasan itu. Kumpulkan pegawai dan cari baju yang dibuang. Baik. Mungkin boleh dapat petunjuk. Memandangkan Hong Chikong agak dikenali di kawasan Geylang, saya pasti pegawai NPC Geylang akan ada maklumat tentang dia. Amanda, hubungi mereka dan minta bantuan. Tanyakan kalau ada apa-apa yang mereka tahu. Baik, Tuan. Ini dia suspek. Dia seorang yang dikenali di kawasan Geylang. Kita kenal dia sebagai Hong Chikong. Hong Chikong. Dia seorang yang diperhatikan di kawasan Geylang. Kami kenal dia sebagai Toh Sia Guan. Biar saya keluarkan rekodnya dari database.
Silakan. Ini Toh Siaguan, 64 tahun. Dia ada rekod dulu, tapi tidak lagi lakukan kesalahan sejak itu. Dia selalu lepak di kawasan Geylang, mengumpul cardboard dan tin untuk dapatkan wang. Dia ada alamat berdaftar? Tidak, dia tidur di jalanan. Kadang-kadang sebab dia berbasikal dari tempat ke tempat, dia tidur di park konektor atau bawah landasan MRT. Saya akan kumpulkan pasukan untuk cari dia di tempat yang biasa. Okey. Beritahu kalau ada maklumat lain. Boleh? Boleh gunakan tempat kerja awak? Silakan. Terima kasih. James. Hey, James. Tuan, kawasannya mungkin di lorong 15 hingga 19. Suspek mungkin bawang pakaian yang berdarah dan tukar baju. Faham. Kita dapat lead. Geylang NPC banyak membantu. Mereka ada nama. Toh Siaguan. Kami tak ada alamat berdaftar tapi pegawai di sini tawarkan bantuan untuk mencari suspek kita. Kita pun harus sediakan beberapa tempat serang hendap di sekitar Geylang dan park konektor yang menghalang masuk dan keluar dari situ. Adik yang baik. James, Amanda, aturkan serangan hendap. Baik, Tuan. Baik, Tuan. Tuan, Puan, terdapat kes pembunuhan yang berlaku di Geylang Lorong 23 pada 9 Julai 2016 kira-kira jam 7.55 pagi. Suspek terbabit dipercayai seorang lelaki berbangsa Cina lingkungan usia 60-an. Beliau seorang yang dalam pemerhatian dikenali sebagai Hong Chi Kong. Nama berdaftarnya ialah Toh Siaguan. Dia kali terakhir dilihat memakai kemeja tim merah dan seluar trek hitam berjalur putih dan berjalan ke arah Geylang Lorong 21. CID memohon bantuan unit rondaan untuk menjejak suspek. Jika dikesan, hubungi SIOT Nagaran dengan segera. Terima kasih. Hai guys. Saya dapat laporan autopsi Lee Tong Chun. Punca kematian adalah luka tikaman di lengan kanan atas yang menyebabkan kehilangan darah arteri. Nampaknya Lee mati disebabkan kehilangan darah. Tanpa sedar, lukanya boleh bawa maut. Analisis DNA membuktikan darah Lee ada pada pisau di tempat kejadian. Dengan kenyataan saksi, kemungkinan pisau itulah senjata pembunuhan. Ada berita tentang Toh? Orang kita sedang mencarinya sekarang. Di semua tempat yang dia selalu kelihatan dan tidur. Tapi dah seminggu dia tak kelihatan. Sejak pergaduhan itu, penghuni dan pemilik kedai di Geylang tak pernah nampak dia lagi. Kita kena luaskan kawasan carian. Hai Encik, saya Ayo Daniel dan ini kawan kerja saya. Pernah nampak orang dalam foto ni? Tak. Okey, jalan. Kita mungkin dah jejaki suspek Toh Siaguan. Saya hantar foto dia sekarang. Sila sahkan identitinya. Identiti disahkan. Sasaran ialah Toh Siaguan. Ekori dia. Jangan dekati. Kami sedang ke sana. Guys, Toh Siaguan dah dikesan. Ayo. Suspek sedang bergerak ke arah Teluk Belanga Drive. Kami sedang mengikutinya.
Suspek berhenti untuk makan di lobi lift B, Blok 51, Teluk Belanga Drive. Tak ada orang awam. Guys, baru dapat update. Toh di sana, tengah makan. Kawasannya dah lulus. Ini masa terbaik untuk berkas dia. Kita kena cepat. Ang dan James, sebelah kiri. Amanda, awak dengan saya. Dia mungkin ada senjata. Berhati-hati. Mari. SIO Tina dari CID. Awak tu Siegon. Ya. Awak diberkas kerana membunuh. Gari dia. Tolong berdiri. Ayo pergi. Awak kenal si mati? Saya tak kenal. Okey. Ceritakan apa yang berlaku. Hari tu, saya lapar. Saya nak cari makanan. Semalam aku pergi poliklinik. Saya pergi kedai kopi dan saya nampak orang ni. Dia nampak kuat gitu, solid. Macam gagah sangat. Semuanya okey lah. Doktor kata aku bagus. Aku jaga blood pressure aku tau. Hello. Jap. Aku telefon kau balik. Apa? Kau ni solid Aku Saya tak ada nak tahu rahsia dia. Mungkin dia ambil ubat istimewa untuk dapatkan power. Yalah, kalau dia boleh jual kat saya. Kau ingat aku jual dadah ke? Tapi bila saya tanya, dia marah. Terus naik angin. Nak gaduh apa? Sini lah. Mari lah. Nak awal apa? Bila saya lari, selipar saya tanggal. Jadi saya pergi beli selipar baru. Saya kena balik dapatkan basikal. Saya fikir kalau saya ada pisau, orang gila tu mesti takut. Orang gila tu masih lagi kat situ. Saya ingat dia nak serang lagi. Jadi saya serang dululah. Satu orang dah mati. Awak boleh aja panggil polis. Tapi, awak pilih untuk bertindak ganas. Toh Sia Guan disabitkan dengan kesalahan membunuh dan dijatuhi hukuman penjara seumur hidup. Dalam kes yang baru anda saksikan, satu perselisihan faham telah menyebabkan kematian seorang individu. Pegawai siasatan dan forensik dari Jabatan Siasatan Jenayah bekerja keras tanpa lelah untuk menyelongkar lebih daripada 72 jam rakaman CCTV dan memproses lebih 80 bahan bukti yang dikumpulkan dari tempat kejadian untuk memastikan penglibatan tertuduh dalam jenayah itu. Lebih daripada 80 orang pegawai, termasuk pegawai pasukan pembasmi jenayah dari Pusat Polis Kejiranan Geylang dan pakar forensik dari pihak penguasa sains kesihatan juga terlibat dalam siasatan untuk membawa tertuduh ke muka pengadilan. Baru-baru ini, terdapat satu varian baru skam pancingan data berkaitan dengan perbankan yang melibatkan penipu yang menyamar sebagai pegawai dari pasukan polis Singapura dalam aplikasi Message untuk mencuri butiran perbankan mangsa. Tahun ini, terdapat lebih 200 laporan penipuan sedemikian. Untuk meyakinkan mangsa supaya berikan butiran perbankan mereka, penipu akan menyalahgunakan imej-imej pegawai SPF yang tersedia ada secara terbuka demi mengesahkan identiti mereka. Mangsa penipuan sedemikian akan menerima panggilan WhatsApp daripada akaun dengan gambar profil yang menunjukkan pegawai SPF. Untuk tampak lebih meyakinkan lagi, penipu akan memberikan kad nama polis sebagai bukti identitinya semasa berbual. Mangsa akan diberitahu bahawa akaun bank mereka telah dibekukan kerana mereka didapati terlibat dalam kegiatan jenayah. Untuk menyelamatkan akaun bank, mangsa diminta memberikan butiran akaun bank
butiran kad kredit atau kad debit serta kata laluan sekali guna mereka. Mangsa hanya akan menyedari bahawa mereka telah ditipu apabila mereka menerima pemberitahuan tentang transaksi yang tidak diketahui atau apabila wang telah dipindah keluar dari akaun bank mereka ke akaun yang tidak diketahui. Sila ambil perhatian bahawa polis dan agensi-agensi pemerintah tempatan tidak akan meminta butiran akaun bank atau kata laluan sekali guna daripada anda. Tidak akan meminta bayaran melalui panggilan telefon atau platform message dan tidak akan meminta anda membayar tunai kepada orang yang tidak bernama. Lindungi diri anda daripada penipuan sedemikian dengan panduan berikut. Abaikan panggilan dan arahan daripada pemanggil yang sedemikian. Elakkan dari memberi maklumat peribadi seperti butiran akaun bank anda, butiran kad kredit atau kad debit dan kata laluan sekali guna kepada sesiapa pun. Jika tidak pasti, hubungi 999 atau lawati pusat polis kejiranan terdekat untuk mengesahkan panggilan. Ambillah langkah aktif untuk melindungi diri dan orang yang kita sayangi dan menjadi komuniti yang bijak. Sekiranya perlukan nasihat, hubungi talian bantuan anti penipuan kami di 1-800-722-6688 atau lawati www.scamalert.sg. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Omar Sharif. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.